Tengok pokok turun pokok. Turun tengok pokok lagi. Ni Acik. Oh, turun lemak air. Ayam dekat pokok ayam ni, pokok buah yang burung. Wah, kita nak pergi ni ni. Santai. Tuan-tuan dan puan, inilah dia Tok Batin kita. Muhammad Kalah ya, akan memperkenalkan buah dia panggil cappuccino. Pergi kepada Tok Batin. Oh, ini buat apa ini tu? Babi. Rezeki. Mana oi? Support dia ni. Support dia. Kau nak rendah ingat nak ambil lah.